Assalamualaikum kepada peminat-peminat scrunchie. Saya nak tunjukkan macam mana nak buat scrunchie ya. Mudah saja. Kita hanya perlukan kain satin 45 inci panjang dan lebar 4 inci setengah. Getah yang kecil ni 8 inci saja. Saya tunjukkan proses menjahit ya. Tinggalkan 1 inci dari hadapan. Jahit. Penghujungnya pun kita tinggalkan 1 inci. Okay. Untuk terbalikkan dia, kita guna pin. Tolak saja masuk ke dalam sampai habis. Tarik, keluarkan dia. Buang pin. Ambil hujung di sini dan hujung lagi satu yang terbuka tadi, cantumkan dia ya, jahit, matikan. Sikit-sikit. Okey, dia akan jadi macam ni, ada lubang 1 inci. Ambil pin dan getah, masukkan macam ni. Yang satu kita letak di sini sementara, dan satu lagi pin kita cangkuk di ujung lagi satu ni untuk jolok dia masuk ke dalam. Jolokkan dia sampai habis. Sekarang kita cantumkan getah ni. Tindih dia lebih kurang setengah inci begini. Jahit berulang kali supaya dia tak tercabut ya. Okey, dia jadi macam ni. Ada lubang 1 inci ni, kita tindih saja untuk matikan dia. Okey, dah selesai. Sekarang kita bentuk-bentukkan dia untuk
jadikan dia berombak. Ya, dah siap.